Okay, assalamualaikum semua. Owner kereta. Okay, bersama saya lagi sekali MDA Legacy dalam episod yang ke 11. Okay, hari ni aku nak register, aku nak review. Register, aku nak review kereta Danny. Kereta apa? Yang dah tengok dalam story tahu lah. Yang dah tengok post pun tahu lah, yang ni lah. Persona. Eh, sabar, sabar, jangan lari. Okay, Persona. Persona engine apa ni? MyVac CK 1.8. Okay, kita nak tengok luaran dengan enjin dia je. Okay, jom. Okay, sekarang ni kita nak tengok luaran. Luaran dahulu kereta ni. Kalau bahagian depan ni pakai bumper Elegance. Ah, bumper standard lagi. Bumper standard Elegance, tapi dia punya lip pakai dari Putra. Yes. Kena mod apa-apa lah nak pakai lip Putra ni? Tak ada, so far PNP je. PNP je? Dia pendek sikit lah, tapi kalau masuk yang dia boleh je. Oh, dia pendek sikit? Pendek sikit je, boleh je. Tapi boleh pergi bengkok pun ni tak ada halan. Haa, PU. Okay. Lepas tu, rim. Rim apa? Rim RPF. Enkai RPF 1. Yes. Enkai RPF. Size? Size 15. Offset 30. Offset 30. 7JJ. 7JJ. ET? Ingat? ET 30. ET 30. Hmm. Eh, korang cakap tadi? Ha. Okay. Size 15. Offset. Ah, ya, offset lah. Ah, tu aku tak dengar ET. Offset 30. Berapa JJ? 7JJ. 7JJ. Tayar? Tayar R1R Proxxas. 205 50 kan. 205 50. Bunga lawa lagi. Ah ni, disc brake, disc brake. Disc brake aku tak ingat dulu. Disc brake ni dah. Disc brake kau sama dengan aku ke apa? Tak tahu ah. Tukar kat Doris dulu 6 tahun lepas. Oh, Doris. Aku beli kat Aaron RSS Pro. Belakang pula, belakang pula. Belakang jangan nampak pendek. Ini kesan ni sebab ketuk fender. Teh, potong ni. Potong, potong. Disebabkan potong fender ada punya besi tu expose jadi karat sikitlah. Yang ni rim RPF 1 juga. Spek sama, sama. Spek sama. ET 30 17 17 15 7JJ. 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 Adjustable? Adjustable apa? Adjustable. apa aku pakai ya? Pakai gap. Pakai gap ke? Gap, high low soft hard body shift, SS apa SS Pro dulu kan? SS Pro. Ha, tak ingat ah. Ha, aku, aku punya gap dulu model yang mana satu? Ya, zaman tu lah. Zaman tu lah. Lama ah. Ini stiker. No equal, semua orang mesti kena no equal. Kalau sinah ni pun geng kereta juga. Yalah, geng kereta lah kan. Semua ni geng kereta apa. Ya ni geng lama aku. OG, OG. Kereta dah tak ada. Okay. Lampu ni, lampu standard ke aku tukar eh? Tukar, tukar. Tukar. Ini yang standard ni dia merah kan? Standard ni merah. Ni smoke punya. Smoke punya. Sekarang susah cari. Aku nak cari itu lampu ni pun agak susah jugalah. Ya, yeah, aku tengok kat Facebook itu ada 200 lebih jual. Tak, tapi aku cari susah gila. Alright. Luaran brake, brake pad, brake caliper standard, standard je. Okey. Tapi orang akan tengok pelik lah sebab aku kacuk 93. So aku punya filter aku ada sensor lagi. Oh. My bad, tak ada sensor. Okey. Kicap je. Tengah panas ni. Alright, okey ni mikrofon. Untuk korang yang tegur-tegur audio kurang baik tu, aku beli mikrofon ni. Sekarang nak aku nak kau cerita sikit pasal enjin dan. Okay, so asalnya beli 4G93 CK. So 1.8 lah kan. And then tukar hit my back. Tapi wiring dengan ECU masih 93. So seperti mana yang nampak sekarang ni, intake masih memerlukan sensor lagi lah. Untuk on my back dia aku pakai e-manage lah.
Kalau tak di-manage tu maksudnya tak boleh on lah Maverick. Tak on lah, ke laut dah dia. Apa yang kau dah buat dekat kereta ni? Fuel regulator tukar. Fuel regulator pakai works. Fuel regulator. Fuel regulator. Okay, kau tak piston kat tadi. power sale demi all cap. Tak cukup piston, tak cukup power. Tambah satu. Tambah satu je, 5. Coil plug pakai K20. Coil plug K20. And then extractor ni custom punya. Custom punya? Haa. Ni aku tak tahu, tak, dia tak ada brand pun tapi custom lah. 4-1 ke 4-2-1? 4-2-1. 4-2-1. Lepas tu, then piping pun. Adapter untuk water temp. Yo. Yang ini penapis udara. Tiba-tiba kan. Piping. Piping pakai 2.5 inci. 2.5 inci. Depan sampai belakang ada tabur tengah. Aku tak ingat piping ni pun Pomen yang bagi terus. Dia ambil daripada GSR Turbo. So aku pun terus pakai je lah. 2.5 okey lah, pakai 2.5. Depan sampai belakang, tabung tengah. Lepas tu aku tukar muffler belakang pakai GS. GS Racing. GS Racing. Daripada depan sampai belakang 2.5. Stainless steel lah? Stainless, eh tak, besi hitam. Besi putih lah? Besi hitam. Besi hitam? Oh, ni macam. Okay, depan sampai belakang 2.5. Lepas tu pakai GS Racing. Yes. Okay, sekarang ni aku dah ada dekat dalam kereta Persona. Dene, seat belakang tak ada. Tayar spare ada. Because race car bro. Because race car. Sebab ada dua kereta kan. So, kereta ni terlayan lah kan. Okay, ni mic. Mic eh? Tapi, dia tak ada clip. Baik ni dia macam sangkut kat kamera tu. So, aku kena pegang. Follow dia tak sampai lagi. Okay. So, harap-harap lepas ni audio quality makin cun. Kena pegang. Okay. Mari. So hari ni pun aku kena pegang juga kamera ni sebab action cam tak ada lagi. Kalau action cam ada lawa sikit, banyak-banyak angle. Yeah. Satu letak kat dashboard, satu letak kat belakang kan. Ha. Nice. Dashboard kat belakang. Aku tukar tangki 4 wheel kat tangki minyak. Tangki 4 wheel. Ha. So tangki ni lagi labur sikit daripada GoPro nya. Oh. Tapi dia bahagian tengah dia ada lorong tu. Piping kan? Ha. So, enjin ni dah berapa lama kau pakai kan? Tak lama, baru lagi. Baru siap juga lah kereta ni sebenarnya. Baru siap? Start pun bulan 10 tahun lepas. Bulan 10 tahun lepas? Siapnya? Bulan 10 tahun ni. Setahun? Setahun juga. Kenapa lama sangat tak siap? Sebab aku ambil enjin ni pun enjin lantai. So, banyak barang tak komplit. Collect one by one semua. Oh, kau kena pergi afkat-afkat cek barang semua. Slowly lah nak cek part semua kan. So lepas tahun tu kau rasa berbaloi tak? Alhamdulillah berbaloi lah. Berbaloi juga lah. Berbaloi tu aku hantar balik. Hantar balik je lah. Aduh, sebab kereta kau ni dah banyak lah dia punya history ni. Dulu brother ni kau main stance. Sekarang dah kahwin kena slow sikit lah main stance tu. Tukar selera orang kata. Tukar selera kita main pun. Tapi fitment tu masih kena ada eh. Yes, fitment kena ada. Baru cun-cun. Okay. Kau habis untuk bikin semua ni berapa untuk swap engine ni? 4G93 dulu beli dengan siap pasang lah. 7,000 juga. 4G93. Lepas tu beli head my vac dalam
RM2,000 lagi. Masuk benda kecil pun semua tu. Itu barang saja ke sekali dengan upah tukar? Upah pasang juga. Pasang juga. So lebih kurang barang-barang kecil semua tukar dalam 10 jugalah habis. Dalam 10,000 juga lah habis. Lebih kurang macam kau beli half card jugalah. Kau beli half card kan. Selain daripada apa nama kau, so engine ni semua, ada kau ada usik bahagian gearbox tak? Gearbox ada. Gearbox pakai semi LSD funnel drive 4.8 all body punya. All body punya funnel drive. Kau punya gearbox semi LSD. Semi LSD. Semi LSD. Baru sedap lain corner. Okey, sekarang kita dah turun balik ke highway. Bunyi my back tu. Mantap dul, sedap be. Mantul. One more time, one more time. Lama lagi dapat baby ni. Tak lama lagi dapat baby. Jenuh je nak megang mikrofon dia. Lenguh sial. Kena dengan soalan tu kan. Sebenarnya aku fikir memang nak stop my kereta lah sebelum ni. Masa engine, last engine aku pecah. Fikir macam nak jual rai ke macam tu kan. Nampak ada engine 4G 93. Lagi murah daripada engine Cam Pro. Lagi murah daripada engine Cam Pro? Engine Cam Pro complete dekat 4,000 je tu. Engine 93 ni 2,500. Tak 2,500? 2,500. Tak ada gearbox semua ada. Gearbox je tadi. So gearbox kan boleh pakai balik kan. So macam boleh lah try lah pula kan. Tu aku layan 93 pula. Oh, lagipun kau punya gearbox pun memang dah tukar Mavic ni hari tu kan. Gearbox dia dah masa pakai Camper, aku beli, and then kita aku sadai dia ambil balik. Pusing-pusing gearbox. Pusing-pusing gearbox tu. Masa mula-mula kau sok engine tu, ada masalah tak engine tu? Tak ada, okey. Tak ada? Mula okey. Tapi sebab lepas tu pun aku overhaul. Overhaul? Eh tak, masa 93 aku tak overhaul, aku terus run je. Masa tukar hit my back tu, aku alang-alang overhaul terus. Sebab overhaul baru aku perasan bearing aku semua dah calar. Semua on the way ke. Itu kau tak perasan tu, lagi jahannam tu. Serius, kalau kau ambil enjin upcut ke enjin lantai, orang kata kalau enjin tu cun ke apa kan, baik kau just overhaul je. Kau tak tahu kondisi dia macam mana. Ya tu, sebab kalau beli enjin lantai ke apa ke, elok ada duit extra sikit lah untuk overhaul. Restore balik apa yang patut lah. Bawa pergi bengkel yang kau suruh pergi, suruh dia check sampai dalam. Okay, okay, sekali lagi eh, kita run eh. Dengar my back, dengar my back. Sebab aku ambil daripada jasa tepuk piping. Oh, okey. Memang gerabak yang besar tapi bising macam ni.
pasal dia punya apa nama tu, sarang tu dah ni kot, dah habis. Alright, kita dah sampai balik ke Tesco. Okay, kata-kata terakhir dari Mr. Danny. Thank you Bob MDA Legacy sebab nak review kereta. Tak sempurna kan. Ui, kita legend ni. Kalau korang pernah tengok video dalam YouTube yang kau belum dengar Honda eh, yang kereta korang sagat-sagat kat highway. Dulu time record tu, kalau kau pernah tengok video Persona time tu, color apa? Color metal gun grey dekat Federal Highway, time dia tengah melenjang tu, spark, keluar spark dari bawah kereta sebab ada sagat dekat jalan. Inilah dia, kereta ni lah, inilah dia tengah bawa tu. Okay guys, terima kasih sangat-sangat kerana tengok video ni sampai penghujung. Okay, sampai situ saja episod 11. Sampai situ je kita dah review luaran, dalaman, enjin, dah test power dah tadi. Sekarang ni aku nak terima kasih dekat Dan. Thank you so much. Welcome. Bagi aku review kita kau. Okay, korang-korang enjoy. Lepas tengok video ni, jangan lupa like, comment, subscribe and share lah video ni ke merata-rata, WhatsApp ke, Facebook ke, Instagram ke, asalkan korang share. Okay, aku jumpa korang kat video yang seterusnya. Assalamualaikum.